Beberapa hari lepas saya baca berita Di suat Kabang pun ada Di media sosial pun ada Berita Seorang makcik umur 101 tahun Di dalam masjid ni tak ada Hak 101 paling tua Bawasan 80 ada Cuba angkat tangan 80 ada Hebat kalau ada memang hebat Ada dalam masjid ada Ada 80 Masya Allah ha, Ada Tapi ni bukan 80 hak berita ni umur 101 apa dia makcik ni buat? Umur 101, satu masuk Islam. Allahu Akbar. Lama saya tengok berita tu lama. Sebab apa lama saya tengok? Sebab saya pergi banyak negara saya pergi. Puluh, puluh, dua puluh, tiga puluh buah negara luar. Macam-macam saya pergi. Thailand, Vietnam, Singapura, Indonesia sampai. Jepun sampai ke UK. Turki banyak. Dalam dunia ni ada lebih seratus buah negara yang Islam bawah satu peratus. Contohnya Jepun. Islam di Jepun bawah satu peratus. Sikitnya. Sebab tiap-tiap kali kita pergi dakwah di sana, dia kata hampa bawa apa? Bila jemaah-jemaah dakwah pergi sana, tak kira lah tablik ke NGO ke pergi berdakwah buka markas Islam di Jepun, dia tanya, Islam bawa apa? Kita kata Islam bawa kebersihan. Jepun sebelum Islam, Islam tak ada ni, mereka tiga negara terbersih dunia. Mereka jawab, kami tiga negara terbersih dunia. Islam bawa apa? Islam bawa kemajuan. Jepun lima paling maju dalam dunia. Islam bawa ketenteraan yang kuat. Kalau masuk Islam, tentera yang kuat. Jepun, 10 tentera terkuat dunia. Islam bawa teknologi. Jepun, 3 teknologi tertinggi dunia. Ini waktu saya pergi Jepun 11 hari. Balik dalam satu program dakwah, kami naik Shinkansen. Kereta pergi laju, 480 km sejam tu. 480 no? Kita berempit dekat 90 Ya. Eh? Angkat tayar. Tu pun 2 tiang Ya. Eh? Masuk parit. 480 punya laju dalam Shinkansen dia panggil Shinkansen tu saya sembang dengan seorang tokoh pendakwah meninggal dah rahimahullah dia mengislamkan ribuan orang almarhum Ustaz Fazli Yusuf dan dia membina masjid di pedalaman Sabah lebih tujuh buah masjid saya pi Jepun dengan dia dalam train tu Shinkansen tu kami sembang tajuk ni Islam bawa apa kat Jepun ni Allah ilhamkan kepada kami Islam bawa ketenangan yang tak ada pada orang Jepun. Mereka hidup tak tenang. Dia macam semi-robot. Bila saya baca berita makcik tadi, umur 101 masuk Islam. Saya juga pernah pergi Vietnam. Vietnam ni rakyat dia hampir 90 juta. Yang Islam tak sampai 1%. Peratus. Tak sampai, satu pun tak sampai. Tiap-tiap kali pi pasar, kita masuk sekolah, kita pergi kawasan yang orang ramai, saya tengok muka kan. Kita boleh bayang macam mana perasaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila melihat wajah umatnya yang tidak Islam. Kita tahu Nabi sentiasa berdoa untuk diberikan hidayah. Sebab tu bila saya baca berita makcik umur satu satu tu masuk Islam, saya renung lama macam-macam. Main kat kepala saya, lama saya renung. Saya kata betul makcik ni. Allah sangat sayang dia. Yang Islamkan dia ialah anak dia sendiri. Kemudian saya teringat umur satu satu ni dia boleh pergi sampai satu dua kah? Tak tahu nak kata mana. Susah lah. Satu satu nak pergi satu dua puluh pula. Bukan 90 kan? Bukan 80 101 ha, Ada kat penalan Bukan tak ada kat penalan Pakai teka umur je Bukan Nak pergi 102 pun Allahu Akbar Maka Yang paling saya ingat Ialah Kisah Nabi SAW Nabi pujuk Abu Talib Untuk masuk Islam Abu Talib ni Pak menakan Nabi Yang bela Nabi SAW Nabi duduk dengan Abu Talib Sampai Abu Talib meninggal Nazak umur Nabi lima puluh Abu Talib nazak Nabi pun masuk dalam rumah Abu Talib Nabi menangis Nabi pujuk Abu Talib untuk masuk Islam Nabi pujuk Pak Menakan yang dia sayang untuk masuk Islam Sebut satu perkataan La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Itu ja. Akhirnya Abu Talib mati tak sempat sebut. Bukan tak sempat, tak mau sebut. Tak, tak sebut, Nabi Abu Talib tak sebut. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tak sebut. Malam ni kita semua boleh sebut. Kita Islam, kita ada iman, syukur pada Allah. Nabi menangis teresak-esak. Allah Taala buat turun ayat. Apa dia ayat Quran? Wahai Muhammad kamu tak boleh bagi hidayah kepada orang yang kamu sayang. Faham tak? Wahai Muhammad. Muhammad ni siapa dia? Sallallahu alaihi wasallam. Makhluk nombor satu yang Allah Ta'ala sayang. Nabi Muhammad. Allah Ta'ala kata, wahai Muhammad. Kamu tak boleh pilih iman kepada orang yang kamu sayang. Walakin Allah yahdi man man Siapa pilih hidayah? Allah. Allah yang pilih hidayah iman kepada orang yang Allah nak malam ni kita Islam sebab Allah pilih bukan mana-mana wali pilih bukan mana-mana rasul pilih kita bukan mana-mana ulama mufti pilih kita hang Islam hang Islam bukan walakin Allah yahdi man yasha akan tetapi Allah memberi hidayah kepada orang yang Allah nak kita Islam. Maksudnya Allah yang pilih